Baik, terima kasih Kelantan FM dan juga terima kasih RTM uh, Kelantan atas perkongsian bingkisan yang disediakan sebentar tadi. Iya, pada waktu ini kita nak bawakan uh, salah satu daripada jadual yang padat juga bagi hmm. uh, kebencian Kementerian uh, Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia kerana ini yang terkini juga <coughs> mana pada, akan berlangsung pada penghujung bulan ini. Jadi itu hmm. kita bawakan uh, program yang uh, dianjung untuk kali yang kelima iaitu World Tourism Conference. Kita bawakan di studio pada waktu ini Datuk Hasni Abdul Hamid, Timbalan Ketua Situ usaha Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Assalamualaikum selamat pagi Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih hari. Ya. Baik Datuk, kita bercerita tentang World Tourism Conference yang dijangka akan berlangsung pada 26 hingga 28 Ogos ini. Hmm. Uh, satu acara yang cukup sinonim juga tarikhnya itu pemilihan dengan mungkin bulan kebangsaan dan sebagainya. Dan mungkin Datuk boleh kongsikan bersama dengan kami apakah itu World Tourism Conference. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> selamat pagi ya. Selamat pagi. Dan pengasih, Ismail dan Hani, mm -hmm. World Tourism Conference 2019 ni sebenarnya merupakan satu persidangan yang eksklusif, ya. diadakan setiap tiga tahun sekali. Kita bermula pada 2007 ya, so edisi kali ini adalah edisi yang kelima lah. Mm -hmm. Dan ini adalah satu pengiktirafan daripada UNWTO, which is United Nations World Tourism Organization ya, kepada Malaysia mm -hmm. dalam menganjurkan satu persidangan yang sangat hebat lah, mm -hmm. ya, global. <coughs> persidangan di peringkat antarabangsa jadi pada kali ini uh, kita akan adakan pada 26 hingga 28 Ogos uh -huh. uh, hujung bulan inilah ya, uh -huh. di Shangri-La Hotel uh -huh. dan uh, sambutan kita terima sangat menggalakkan uh -huh. yang mana kita terima lebih kurang 1,500 peserta uh -huh. daripada dalam dan juga luar negara uh -huh. yang mana I would say uh, 40% peserta adalah daripada luar Luar negara. Yes. Wow, okey, yeah. baik itu. Dia akan berlangsung sama tiga hari melibatkan bukan saja dalam Malaysia tapi juga luar negara. Dan memandangkan dia masuk air untuk kali yang kelima, bermakna ia dapat memberi banyak impak sebenarnya daripada sebelum ini. Eh. Yeah. Jadi kita nak tahu juga dari segi hal tujuh dan juga matlamat penganjuran uh, WTC ini. Ya, yeah. uh -huh. World Tourism Conference ya 2019 tu mempunyai matlamat yang tersendiri ya yang antara objektif yang paling utama adalah kita menyediakan satu platform ya medium ya saluran kepada semua para penggiat industri baik daripada sektor swasta dan juga awam apa nama ni <coughs> uh, pengubah-pengubah polisi ya hmm. di peringkat uh, uh, dalaman dan juga antarabangsa sebagai satu media untuk share pengalaman-pengalaman hmm. uh, dan -pengalaman, juga pandangan-pandangan idea-idea ke arah memacukan industri pelancongan negara. Ya hmm. eh, medium utama yang kita adakan setiap 3 tahun hmm. dan yang paling penting kita juga mempromosikan Malaysia ya sebagai hmm. satu destinasi yang unik ya unik hmm. dengan uh, pelbagai uh, pelbagai apa uh, nama ni hmm. keunikan uh, kebudayaan ya hmm, hmm. Uh, yang unggul lah di mata dunia mm -hmm. okay. Baik. Uh, Datuk dah ceritakan tadi tentang bagaimana fokus dan tujuannya untuk kita membincangkan bagaimana untuk merevolusikan dan juga membangunkan industri pelancongan negara kita. Apakah mungkin antara tumpuan utama dalam conference ataupun perbincangan utama yang akan dibawa sepanjang hmm. WTC ini? Okey, uh, itu dah jadi antara yang istimewa about the World Tourism Conference pada kali ini. Mm -hmm. Yang mana temanya sebenarnya, temanya adalah seperti tertera eh, di belakang ini, mm -hmm. beyond uh, tourism, beyond expectation expectation. So tema je sendiri tu kita pilih khas dan menepati uh, apa nama ni uh, selari dengan misi UNWTO sendiri lah. Uh, sebenarnya iaitu misinya towards 2030 di mana making tourism smarter, more competitive dan more responsible. Dan ini selaras dengan uh, prinsip utama UNWTO itu sendiri iaitu ke arah digitalisation. Ya. Yeah. Uh, dan juga inovasi. Jadi hmm. pada kali ini pengesiannya adalah kita adakan dalam empat sesi utama yang okay. mana kita akan membincangkan berkenaan dengan future of tourism a new source of growth dan sesi keduanya kita akan bincangkan berkenaan dengan smart tourism ya yeah, a great expectation hmm. dan sesi ketiga kita akan membincangkan lebih lanjut berkenaan dengan sharing economy a new reality hmm. dan sesi yang keempat tu yang menarik juga pada kali ini adalah a hmm. uh, berkenaan dengan unique tourism ya. ya lebih kepada success story lah. So kali ini kita menjemput daripada bandar Helsinki, Helsinki mm -hmm. pada tahun ini 2019 yeah. dia telah mendapat tempat pertama ya dinobatkan sebagai European Capital of Smart Tourism 2019 mm -hmm. yang mana dia akan share uh, kepada semua macam mana kejayaan-kejayaan yang diperolehi melalui accessibility ya kemudahan mm -hmm. sampaian mm -hmm. di sustainability ke, uh, kelas kelestarian yeah. uh, <coughs> uh, melalui e digitalisation uh, creativity hmm. itu sendiri. Jadi kita akan dengar lah. Uh, daripada pengalaman-pengalaman dia. Hmm okey, uh -huh. jadi uh, itu yang akan dibincangkan sesuai sekali dengan tema pada kali ini, maknanya melangkaui uh, pelancongan dan juga melangkaui jangkaan uh, yeah. dan uh, dalam masa yang sama juga uh, pastinya um, uh, mana pihak Kementerian juga meletakkan satu sasaran yang tertentu dan meletakkan harapan yang cukup tinggi untuk penganjuran kali yang kelima ni. Apatah lagi kita ni nak mencengah juga untuk tahun membangun Malaysia bagi tahun yeah. 2020. Jadi uh, apa harapan daripada pihak kementerian? Kementerian B. Okey, Pada apa, persidangan kali ini kita sebenarnya menjemput ya, kita pilih khas pembentang-pembentang daripada uh, 15 negara mm -hmm. yang mana kita ada seramai 22 pementang mm -hmm. dan juga uh, moderator ya uh, moderator kalau bercampur dengan moderator lebih 24 yeah. dan uh, <coughs> um yang mana kita akan kali ini membincangkan tren-tren baru dan terkini ya mm -hmm. uh, ke arah destinasi pelancongan pintar peluang-peluang pelaburan dan juga peluang-peluang pekerjaan baru hmm. uh, di masa kini dan yang menarik berkenaan dengan uh, World Tourism Conference pada kali ini kita bersempena dengan uh, tahun Malaysia lah hmm. uh, pada tahun 2020 ya hmm. in conjunction with that. Uh, visit Truly Asia Malaysia hmm. yang kita akan adakan pada tahun depan dan yang ini menjadi satu platform untuk kita mempromosikan Malaysia, hmm. ya, mempromosikan Malaysia dan uh, kita menjemput uh, pementang tu di kalangan uh, pementang dan peserta juga di kalangan pemain-pemain utama dalam industri pelancongan mm -hmm. dan uh, apa nama ni kita sediakan topik-topik yang sangat menarik mm -hmm. dan ini maka menaikkan imej Malaysia lah sebagai satu uh, destinasi yang harus dilawati mm -hmm. ya untuk tahun depan yeah. dan uh, of course uh, bila ada persidangan macam ni menaikkan imej Malaysia di mata dunia mm -hmm. dan uh, akan menggalakkan pelancong lah mm -hmm. seperti sasaran kita pada tahun depan adalah 30 juta pelancong mm -hmm. jadi dengan harapan yang besar pada kali ini kita akan menggalakkan lebih ramai uh, mengenali Malaysia dengan lebih mm. dekat yeah. dan bersama-sama melonjakkan industri pelancongan. Mm. Ya. Yeah. Baik uh, Datuk semasa acara yang akan berlangsung nanti uh, siapakah mungkin yang akan turut menghadiri dan juga mungkin merasmikan bagi acara World Tourism Conference. Yeah. Ya. Perasmi kita kali ini mm. yang hebat mm. uh, yang kita sayangi yang amat berhormat Perdana Menteri kita sendiri mm. yang akan uh, apa ni uh, melaksanakan klik key keynote address di sini lah pada mm. 26 hari bulan menjadi mm -mm. uh, dan pembentang saya sebut tadi itu daripada 15 negara hebat-hebat mm. juga dan kita ada yang di dalam negara sendiri semua yang uh, memang saya jemput Hani dan Ismail datang oh, nanti memang siapa? kita sangat terujalah pada hmm. kali ini ya. Hmm. Uh, ya, yeah. yeah, pastinya ia akan memberi impak bukan setakat dari segi matlamat uh, dan juga pencapaian bersama tetapi yeah. secara tak langsung seperti mana yang Datuk sebutkan tadi dapat memberi impak juga kepada <coughs> industri pelancongan negara yeah. kita. Jadi <coughs> mungkin dari segi uh, jangkaan untuk hala tuju yang lebih panjang bagi yeah. industri pelancongan dengan penganjuran World Tourism Conference 2019 itu sendiri macam mana pula Datuk? Ya sekarang ni because, uh, bila global trend tu berubah ya uh -huh. sangat uh, pesat teknologinya uh -huh. jadi kita menjemput yang pembentang tersebut tadi yang sangat uh, yang hebat yang boleh share uh -huh. apa yang kita boleh laksanakan dalam dalam keadaan sekarang dengan perubahan yang pesat ini uh -huh. jadi ini kita nak dah, nak bagi uh, semua peserta juga juga yang hadir itu mendapat manfaat daripada apa uh, yang diisikan dalam persidangan ni uh -huh. dan uh, yang menarik juga pada kali ini kita yeah. adakan uh, live streaming uh -huh. uh, melalui Facebook kita lah uh -huh. uh, apa nama di website Motec lah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya uh -huh. dan uh, boleh kita dapati apa ni kita boleh share juga aktiviti-aktiviti ya yang peserta di situ dengan hashtag uh -huh. uh, WTC2019 Malaysia uh -huh. dan juga hashtag WTC 2019 visit VM eh, VM 2020 okay. visit Malaysia 2020. Mm -hmm. So kepada yang tak sempat uh, apa nama ni tak dapat hadir uh, pada persidangan tu boleh. Dengar segala live. Hmm, uh, live. mesti live streaming seterusnya kan. Ya? Kembali dan juga boleh melihat menonton kembali persidangan right. ini berlangsung. Yeah. Uh, menghampiri tahun 2020 mungkin mm. dalam masa lebih kurang 4 ke 5 bulan lagi kita mm. yeah. uh, Bagaimana Bahawa uh, uh, kementerian pelancongan, seni <coughs> dan budaya merangka pelbagai lagi program yang bervariety untuk dan juga bervariasi untuk memastikan agar kempen-kempen pelancongan bagi uh, industri pelancongan negara dapat dirancangkan lagi menjelang tahun 2020. Ya. Yeah. Uh, dah tak lama lagi dah mm. uh, World Tourism Conference ni lebih kurang 10 hari je lagi mm. dan ini antara yang penting dan of course yang lain-lain tu kementerian sentiasa mengadakan aktiviti malah setiap hari kita ada aktiviti dan mm. kita ada agensi sendiri di bawah kementerian kita ada 13 agensi dan kita mendapat kerjasama yang hebat daripada semua kementerian mm. uh, dalam bersama-sama lah sebab uh, untuk visit Malaysia 2020 ni So kita sebenarnya apa nama ni kita sepatutnya menjadi gracious hostlah yeah. untuk ibu uh, mm. apa ni uh, uh, ya yeah, visit yeah. Malaysia tu bersama-sama uh, mengajak ramai uh, of course uh, kerjasama strategi yang kita adakan pelbagai pihak baik awam dan mm. juga swasta mm -hmm. dan semua NGO Uh, bersama-sama ke arah memajukan industri pelancongan negara. Ya, yeah. jadi di ruang masa yang ada ini, uh, apa kata Datuk boleh sampaikan sedikit pesanan dan juga saranan uh, <laughs> kepada pemain industri itu sendiri dan yeah. begitu juga rakyat Malaysia yang secara tak langsung sebenarnya menjadi duta kecil kepada hasrat um, dan menerusi uh, visit Malaysia year to 2020 ini. Datuk. Ya, yeah. mm -hmm. <coughs> kepada semua kita, uh, we should be on board lah. Mm. Ya, bersama-sama menjadi gracious host yang sebut tadi itu mm -hmm. untuk uh, menaikkan imej Malaysia di mata dunia mm -hmm. dan uh, uh, bagi uh, meningkatkan lagi kedatangan pelancong daripada luar ya mm -hmm. uh, ke negara kita yang yang sangat menarik mm -hmm. eh, kunik-kunikkan yang ada mm -hmm. ya uh, mm -hmm. unggul ni mm -hmm. jadi uh, saya sangat berharaplah saya berpihak Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya sangat-sangat mm -hmm. berharap kepada semua rakyat Malaysia lah bersama-sama kita a uh, memacukan industri pelancongan yang sangat memberi impak yang positif Ya, to uh, generate income to the nation yeah. dan juga uh, kepada semua uh, dia banyak peluang yang akan kita terokai ya uh, hmm. bila sama-sama kita ke arah uh, memacukan industri pelancongan negara. Hmm. Okay. Insyaallah. Insya All Tourism Conference 2019 hmm. Beyond Tourism Beyond Expectation hmm. yang akan berlangsung pada 26 hingga 28 Ogos 2019 lokasinya di mana tu? Shangri-La Hotel. Shangri-La ya. Hotel ya. Kuala Lumpur. Itulah dia uh, anjuran daripada Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya untuk memartabatkan industri pelancongan Malaysia di pentas dunia. Ya, baik. Kita ucapkan terima kasih kepada Dato' Hasin Abdul Hamid, Timbalan Ketua Setia Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia bersama kita pada pagi ini. Dan diharapkan nanti untuk segala perancangan kementerian dan juga yang terkini bagi, bagi WTC yang terdekat sekali ya akan berjalan dengan lancar dan juga mencapai misi insyaAllah. Terima kasih. Ya. Terima kasih Dato'.